Pemilik sebuah restoran nasi kandar dikenakan hukuman denda RM30,000 oleh Mahkamah Session Ipoh hari ini atas kesalahan memberi rasuah kepada pegawai Jabatan Immigration Malaysia, JIM. Hakim Datuk Ibrahim Osman menjatuhkan hukuman itu selepas tertuduh Rezau Syahjahan Ali, 37, mengaku bersalah atas pertuduhan pilihan. Tertuduh turut berhadapan hukuman penjara 3 bulan jika gagal membayar denda berkenaan. Mahkamah turut memerintahkan wang rasuah berjumlah RM10,000 dilucut hak kepada Kerajaan Malaysia di bawah Seksyen 40-1-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Berdasarkan pertuduhan pilihan, lelaki warga Bangladesh itu didakwa memberi satu suapan wang tunai RM10,000 kepada pegawai immigration di pejabat JIM Perak di Kompleks Kementerian Dalam Negeri KDN Persiaran Meru Utama pada pukul 3.30 petang 12 September 2024. Wang itu adalah sebagai balasan untuk pegawai immigration berkenaan tidak mengambil tindakan undang-undang terhadap 13 pekerja yang melakukan kesalahan mengikut Seksyen 6-1-C dan Seksyen 15-1-C Akta Immigration 1959/1963 serta Peraturan 39-B Peraturan-Peraturan Immigration 1963 kerana tinggal di Malaysia tanpa pas yang sah dan tinggal melebihi tempoh yang dibenarkan. Bagi kesalahan itu, bapa kepada 5 anak itu dituduh mengikut Seksyen 214 Kanun Kesiasaan yang boleh dijatuhi hukuman penjara tidak sampai 10 tahun dengan denda atau kedua-duanya sekali.